Salam sejahtera kepada Dr. Haziq. Pada hari ini, kumpulan kami akan membentangkan tentang penyelidikan dalam bidang kerja sosial. Assalamualaikum dan selamat sejahtera kepada doktor. Kami akan membentangkan penyelidikan tentang kerja sosial. Kerja sosial adalah bidang profesional yang bertujuan membantu individu, keluarga, atau komuniti. Sebagai contoh, pekerja sosial membantu individu yang mengalami masalah mental, keluarga yang memerlukan sokongan konflik, atau komuniti yang terkesan oleh bencana alam. Matlamatnya adalah meningkatkan kualiti kehidupan mereka dengan menyediakan sokongan dan intervensi yang berkesan. Seterusnya, pendidikan dan latihan memainkan peranan besar dalam bidang ini. Contohnya, seorang pekerja sosial perlu memahami psikologi, konseling, dan polisi sosial untuk memberi perkhidmatan yang lebih baik. Ini membantu mereka menjadi profesional yang kompeten dan berdaya saing. Akhir sekali, dalam bidang kerja sosial telah berkembang dengan pesat sejak tahun 1970. Sebagai contoh, jika dahulu pekerja sosial hanya membantu komuniti memberi makanan, minuman, dan membantu dalam bencana alam. Tapi sekarang, pekerja sosial mempunyai bidang pekerjaan yang lebih luas. Contohnya dalam bidang kesihatan, guru, dan kerajaan. Terima kasih. Hai, seterusnya saya akan membentangkan keadaan semasa pendidikan dan latihan kerja sosial. Untuk yang pertama, pendidikan. Untuk pendidikan dalam program kerja sosial yang semasa atau terkini di Malaysia, terdapat beberapa universiti yang menawarkan program ijazah ini seperti Universiti Malaya UM, Universiti Kebangsaan Malaysia UKM, dan Universiti Malaysia Sabah UMS. Standard kurikulum terkini bagi program ini merangkumi subjek seperti psikologi yang merangkumi pembelajaran mengenai memahami tingkah laku dan emosi manusia, konseling dengan skop pembelajaran membantu individu menghadapi cabaran hidup, dan dasar sosial untuk memahami polisi kerajaan dan bagaimana ia mempengaruhi masyarakat. Beberapa universiti di Malaysia juga memperkenalkan subjek seperti pengurusan kes, case management, dan kerja sosial dengan kumpulan tertentu seperti kanak-kanak dan warga emas. Untuk yang kedua, latihan. Untuk standar latihan terkini bagi program kerja sosial, pelajar biasanya diwajibkan untuk menjalani latihan praktikal atau latihan industri di organisasi seperti hospital sebagai penyokong pesakit dalam aspek psikososial seperti kesehatan mental dan krisis keluarga. Di sekolah membantu pelajar menangani cabaran emosi, sosial, dan akademik. Di agensi sosial dalam memberi sokongan kepada kumpulan kanak-kanak, wanita, dan warga emas. Durasi latihan praktikal biasanya 3 hingga 6 bulan bergantung kepada universiti dan pelajar dinilai berdasarkan kemampuan mereka dalam mengaplikasikan teori ke dalam situasi yang sebenar. Thank you. Selamat sejahtera kepada Dr. Haziq dan rekan mahasiswa-mahasiswi sekalian. Pada hari ini, saya akan membincangkan tentang isu-isu dan cabaran utama yang dihadapi oleh profesi hari ini. Yang pertama ialah tekanan kerja dan beban tugas. Seorang pekerja sosial itu mengendali terlalu banyak kes menyebabkan mereka sukar untuk memberikan perhatian kepada klien yang lain. Hal ini sudah jelas akan memberikan tekanan kepada seseorang dalam pekerjaan mereka. Yang kedua, stigma dan persepsi masyarakat. Kebanyakan masyarakat tidak memahami kepentingan pekerja sosial ini. Hal ini menyebabkan kurangnya penghargaan terhadap profesi ini. Mengapakah masyarakat mempunyai stigma terhadap profesi ini? Karena masyarakat berfikiran yang mereka akan menyebarkan masalah pribadi mereka kepada semua orang. Yang ketiga, keselamatan pekerja sosial. Pekerja sosial kadangkala mengendalikan isu rumah tangga yang serius, seperti perceraian, kekerasan rumah tangga, dan banyak lagi. Hal ini telah mencabar pasangan tersebut dan menggugat keselamatan pekerja sosial itu. Sekian dan terima kasih. Hai, seterusnya saya akan membentangkan tentang tren masa depan dalam kerja sosial, termasuk akta dan masa hadapan profesi. Yang pertama ialah masa hadapan kerja sosial dalam akta.
Malaysia masih tidak ada khusus kerja sosial, tetapi usaha memperkenalkan profesi ini dicadangkan untuk dimasukkan dalam rang undang-undang RUU Profesi Kerja Sosial PKS. Sedang dilakukan untuk melindungi pekerja sosial dan meningkatkan piawaian amalan. Yang kedua, yaitu penggunaan teknologi dalam kerja sosial. Teknologi seperti Google Meet dan Zoom memudahkan perkhidmatan jarak jauh, pengumpulan data klien, dan menjangkau individu tanpa menghalang geografi. Yang ketiga, yaitu kerjasama dan inklusif. Kerjasama antara university, sektor kerjaan, dan NGO penting untuk memastikan latihan kerja sosial selari dengan keperluan semasa pendekatan inklusif. Ini membolehkan pelajar bersedia menghadapi cabaran dunia pekerjaan sebenar. Yang kelima, yang terakhir, yaitu fokus kepada kesehatan mental. Kesehatan mental menjadi fokus utama. Pekerja sosial akan memainkan peranan penting dalam menyediakan sokongan kesehatan mental, terutamanya dalam peningkatan kesadaran mengenai isu kesehatan mental di kalangan generasi muda dan masyarakat umum. Sekian, terima kasih. Salam sejahtera, sekali lagi saya ucapkan kepada dokter. Saya akan membentangkan tentang cadangan penambahbaikan dan inovasi bagi bidang kerja sosial. Terdapat 4 cadangan yang relevan sebagai penambahbaikan dan inovasi dalam bidang kerja sosial. Yang pertama adalah peningkatan pendidikan dan latihan praktikal. Kerja sosial bukan sahaja merangkumi aspek empati, tetapi juga memerlukan kemahiran profesional. Oleh itu, pekerja sosial perlulah dilengkapi dengan pendidikan serta latihan praktikal. Sebagai contoh, latihan praktikal yang bekerjasama dengan institusi luar seperti UNICEF, di mana pekerja sosial akan lebih terbuka tentang isu hak kanak-kanak. Yang kedua adalah penggunaan teknologi dalam kerja sosial. Dalam era yang digital, teknologi boleh menjadi alat utama dalam memperkasakan bidang kerja sosial. Contohnya menggunakan media sosial seperti Instagram dan TikTok untuk mendedahkan lagi tentang bidang kerja sosial kepada masyarakat. Yang ketiga adalah melahirkan pekerja sosial muda yang berdaya saing. Bagi merealisasikan cadangan ini, program mentor-mentee boleh dijalankan bagi memberi ruang kepada pekerja sosial muda dibimbing oleh pekerja sosial senior. Yang terakhir adalah pengukuhan dalam aspek etika dan integriti. Nilai ini adalah teras kepada kerja sosial, oleh itu wajib bagi kursus etika sentiasa dijalankan. Contohnya mengadakan bengkel menjelaskan polisi tentang kerahasiaan integriti seperti panduan do and don't kepada pekerja sosial. Sekian, terima kasih. Halo dokter, saya akan menyimpulkan pembentangan kami pada hari ini. Jadi laporan ini merumuskan bahwa pendidikan dan latihan kerja sosial telah berkembang tetapi masih menghadapi cabaran seperti tekanan kerja dan beban tugas, stigma persepsi masyarakat, dan risiko keselamatan pekerja sosial. Dan tren kerja sosial pada masa hadapan adalah seperti akta, penggunaan teknologi, kepentingan kesehatan mental, dan kerjasama daripada semua pihak dan akan dimaklumkan daripada masa ke semasa. Namun, bagi memastikan bidang kerja sosial ini terus maju, kita harus tingkatkan pendidikan, gunakan teknologi, sediakan bimbingan pekerja muda, dan utamakan etika serta integriti untuk memperkukuhkan kerja sosial. Dengan semua pendekatan ini, kerja sosial mampu memberikan impak yang lebih besar dan yang berkesan dalam memenuhi keperluan masyarakat. Oleh itu, marilah kita semua terus memperkasakan bidang kerja sosial dengan semangat kerjasama dan inovasi, serta komitmen kepada etika dan integriti. Dengan usaha bersama, kerja sosial akan terus memberi impak yang lebih besar dan bermakna kepada masyarakat, menjadikan dunia tempat yang lebih baik untuk semua. Sekian, terima kasih. Sekian saja pembentangan daripada kumpulan kami. Terima kasih Dr. Haziq untuk semester ini. Kami berharap akan dapat jumpa dokter di semester depan ataupun di semester yang akan datang. Bye, thank you.